Ayat kursi mana ayat ayah gi bacanya jadi wakas milah. Jadi wakas milah nah. Jadi wakas milah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Satu. La ta'khudhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Fa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum limu wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. 7. Wasi'a kursiyyus samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma. 8. Wa huwal aliyyul azim. Baca jadi bismillah wakah. Rasa syarat dah kita. Kita tengok dalam Quran apa tak apa. We jadi bismillah wakah. Bismillah wakah. Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardh. 7. Wa la ya'uduhu hifdhuhuma. 8. Wa huwal aliyyul azim. Kelik buat amah ni. Hamba nak wisa ni ya. Belalah hak lain tak lekat pun kelik buat amah ayat kursi ni ya. Karena kita tengok banyak dalam rumah tangga masing-masing duk jadi masalah. Bala banyak, taka banyak, gitu gini dalam rumah tangga. Lepas tu hak banyak lah ni orang banyak ngaji tapi buat amah tu tak ada. Salah satu daripada Ibrahim jawab kepada Balkhi yang ngaku ia jadi umat Nabi tapi ia tak buat amal dengan sunnah Nabi. Salah satu. Kadang-kadang orang ni banyak baca Al-Quran, banyak ngaji Quran tapi tak beramal dengan Quran. Ini salah satu doa kita Tuhan tak kabul. Ini salah satu daripada doa kita Tuhan tak terima. Kemudian salah satunya daripadanya kita nawi Allah Subhanahu wa taala terimakan doa kita, kita kena amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi saat itu hajar pada kita saat itu dah ayat kursi itu kelewa amal 17 kali sehari. Kamu nak ayat 17 kali sehari, emonya wa amal pagi, emonya wa amal malam. Ni ambo terima daripada tok guru ambo ayah bukit sana. Dok ama dok tapo di bukit nah kala kawi sana. Dok ama di bukit kala kawi ambo ambil masa mo dok dalo dulu lagi. Ha ya dok ajar kepada ambo patu ambo dok buat dan mensalah le pondok kita ada masalah perit ini. Ha kita wa ama masalah ni. Patu kalau dok kampung nak wis selamat daripada bala deki kena masalah setan, masalah hatu, masalah anak kita jadi sawai apa wa ama semua. 17 kali sehari, emo pagi wa emo malam amo nak kirim kepada orang sini. Insya-Allah. Ha deh, belalah hak lain tak lekat banyak pun lekat ayat kursi malam lepas tu duk ulik-alik dah. Ha deh, pas kamar dia buat amal ayat kursi sunnah siapa? Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar dia khodai ya ada namanya khodai nyamukan dias. Ingat molek. Kode ayat kursi namo khankan dia bukan kandayas kandias dengan kasrah kandal. Giwa ama baca 17 kali sehari patu kita nya witak benda-benda tak molek di tepi kita tu mitak Tuhan sepak le kita le keluarga kita le anak kita poriti ni mitak wi Tuhan sepak sokmo insyaallah le rumah kita tak nak jadi nah bermasalah sangat daripada ha 9 wakah. Tapi masalah tu gapo dia? Ha ni hak kita naknya masalah di hari ini masalah tentang ayat kursi satu. Ini sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu Nabi saat ni tu hajar pada kita suruh baca ayat kursi tiap-tiap kali lepas maya. Kenapa? Karena ikat imi kita. Karena Nabi Khidir dia pernah tanyakan Nabi 24,000 Nabi. Tok Khidir eh. Biasa dengan Tok Khidir kalau siapa dia mimpi jabat salih dengan orang kepala putih rambut ubah aja. Tapi jabat salih tulen ni tak ada. Tok Khidir.
Kalau pergi Mekah sambil dulu tak guru besar ke nak? Kalau pergi Mekah hari Jumaat muntubik di Babu Salam, kalau menjabat salam mula-mula orang tu kena Datuk Khidir. Tapi di hari ni Babu Salam sudah kata. Tak Mekah. Dulu kita tubik di pintu ke apa? Safa Marwah. Safa Marwah kalau kita dak bersih telah-telah tu ada Babu Salam, tapi Saudi ni yang ngaruk sungguh. Ya haru sungguh. Bukan Saudi, orang dak belik belakang Saudi dah. Hak mana tempat berkat, hak tu jauh wei cabut. Hak mana tempat pelik-pelik, hak dah mana nampak ke apa? Nampak orang duk tupu, situ boleh keberkatan, nampak jadi ikatan mulai. Di situ rasa sejuk hati, situ dapat orang terima ni. Situ tempat tu yang kabulkan doa-doa, yang nak kutip buah. Yang nak kutip buah. Babu Salam, Tok Guru kita katanya, kalau siapa dia semaya jemaat, sudah pak wisalah tu, baik pergi jumpa mula-mula orang tu, kena pada Tok Khidir. Tok Khidir kadang-kadang yang mari rupa gara. Rupa rambut putih dan pula sini tulai tak ada. Tengok Tok Bakuratul Aman ni. Kisah cerita Tok Bakurah sebab puak lain. Sebab apa Tok pada ini kita, semua Tok Rutani kita nak ngaji Mekah sambil dulu. Kalau tak pergi celuk Mekah, tak masing. Salah taikir tak masuk kan? Walaupun puluh-puluh tahun duduk dalam lelak, tapi kena naik darat tu kena sia-sia kelampuh kari. Kalau makanlah tu masing lah. Oh, walaupun ikan ni puluh-puluh tahun duduk dalam laut, tapi wakpun naik ke darat kena sia-kerak-kerak, lepas tu sia-sia, lepas tu orang panggil kelah pulak puh kari baru masing. Semata-mata duduk dalam laut tak masing. Air masing tak masuk di dalam ikan tu. Tok Guru kita dulu kalau duduk di petaning jalan, kalau tak naik Mekah, Tok Guru ni tak masing. Dulu mau nak cerita. Lepas tu Tok pada Tok Bakuratul Aman ni, kita duduk ngaji kitab Faridah Musalli, Tok Syahdaud kita, duduk ngaji kitab Bakurah ni, pada sebab apa boleh haling. Satu hari, ni, pada ni, ya duduk musing di Baitillah. Amo nak kecek mudah-mudah dengan ibu bapak sini deh. Ni Baitillah. Pada masa budak-budak dulu, ya Baitillah dulu, ya pasir, ya benar, ya tak. Ya tak ada super mozek batu marmar zaman lah ni. Zaman lah ni tak ada dah pasir nak cari mana. Sebab tu orang tua dulu panggil benar di Baitullah. Orang 40 tahun dulu, mak darama orang tua-tua dulu duk ceritanya, di benar ni, ni ya pasir saja. Lepas tu Pak Muzhad semaya Pak Bucu. Syafi'i sebucu, maya gorek cara ya. Maliki sebucu, semaya cara dia. Hanafi sebucu semaya cara dia. Maliki sebucu semaya cara dia. Hambali sebucu cara dia. Kamu ada di benar ni, ni pasir saja. Siapa dia minum azamzai, minum azamzai pak, sudah minum, kena cebok berganti bagi demo. Kita minum dah bahasa muka, ambil berkat lagu azamzai. Lepas tu kita minum sudah siap, kita nak cebok ganti orang di belakang, nak minum pula. Orang lagi minum, orang lain kena cebok wui pula, orang lelaki nak minum. Ada pada ini ya satu hari duk musing Baitillah mai. Pak kita lah budak-budak duk mai tepi sejik. Pada ini Mekah Tok Bakurah duk mai musing kok dapat Baitillah. Mari satu rupa orang tua. Bahu busuk. Ya kata eh mai kok ni hei awek. Mai mai kok ni. Pas pada ini tengok tua-tua dah. Nampak huduh lagi. Cuma nampak busnan, nampak cuma lagi pula huduh. Lepas tu bau busuk. Mari kau ni eh. Tak moh, tak moh. Pada eh tak moh. Tengok orang tua rambut putih. Lepas tu nampak cuma. Kamu dia Datuk tua nak pergi pada eh tak lekat. Pada eh lari perak. Yang ambil air tu ketak beruf. Simo air. Ya klik koyak kok mok ya. Ya kata mok. Hei, orang gapo di Baitillah saat ni, dia kata, tua cuma, tua, bahu pun busuk, dia nak pergi awal, awal tak boleh pergi. Lepas tu, dia singgul air kat awal, dia kata. Lepas tu, situlah ulama-ulama di petaning dan Tok Guru-Tok Guru kata, ni Pak Da'i masa dia budak-budak, Tok Khedir nak pergi mana?
Tapi tak ada arah pada saat ni tu Tok Khedin nak pergi mandi, ya tak wih Tok Khedin mandi. Kerana Tok Khedin bau busuk. Rupa ya tu. Rupa huduh cuma lagi pulak orang tua. Tok Khedin nak mandi, pada tak wih mandi. Lari. Tok Khedin retak air. Aling setara tu dah. Siapa Tok Rutan ni semua kena ngaji kepada eh. Tapi kalau misalnya Tok Khedin mik pada tu mandi tu, tak ada kena kecek lah. Ni retak tu ilmu setara tu dah. Lepas tu kalau mani, haa ni nak royak kata kehebatan kita kena tahu juga tukru-tukru di tani kita ni. Lepas tu kita duk ngaji sejarah Nabi. Apa tu fuak ulama-ulama di tani tu duk timur saka daripada mana? Al-ulama warasatul anbiya ni ni duk timur saka daripada para-para Nabi dan para-para awliya. Lepas tu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, satu orang yang sangat-sangat janguk perangai, janguk nyopai perangai cara hidup pe, cara kududuk ke, tak ada dah. Jadi cerumin bagi umat ni tak ada. Tengok Nabi malas bangun waktu malas semayah. Hari ni kita dengar belakang kaki bekok, duk teriak dengan Allah. Siapa Siti Aisyah tanya, ya Rasulullah, dengan sebab pun muduk kaca semayahnya, siapa bekok kaki-kaki, bahkan muntuh maksum, muntuh dipelera daripada dosa. Ya kata, ana min ibadi ya syakur, aku ini setengah daripada hamba yang banyak syukur pada Allah. Nabi ya perangai molek. Lepas tu kita ni ngaku umat Nabi, perangai Nabi tak lekat sikit ibu, nak tiap tak lekat.